Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Semasa 3 bersama saya, Faiz Syahirah Nizam. Malaysia mengalu-alukan pelaburan dan perdagangan dalam industri tenaga daripada syarikat tempatan dan antarabangsa. Aktiviti ekonomi itu bagi menangani krisis tenaga serta memastikan keselamatan tenaga terjamin. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata, kerajaan sedang merangka mekanisme baharu untuk mempercepat pengeluaran tenaga hijau dan tenaga boleh diperbaharui di negara ini. Kebanyakan permintaan untuk tenaga boleh diperbaharui adalah dari luar negara, terutamanya dari Singapura. Dalam masa sama, Rafizi berkata komitmen negara untuk mewujudkan persekitaran yang mesra perniagaan dalam tenaga akan diteruskan. Beliau berkata demikian dalam ucapan perasmian pada Persidangan Tenaga Serantau EU Indo-Pasifik di Ibu Negara. Kerajaan Perak sedang merangka satu pelan tindakan berkaitan isu anjing liar di negeri itu. Esko Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sendria Eng Shai Ching berkata, isu berkenaan antara yang sering dibangkitkan semasa sidang Dewan Undangan Negeri. Beliau berharap isu tersebut dapat ditangani secara menyeluruh dengan kerjasama semua pihak, bukan tanggungjawab kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan semata-mata. Sendria berkata demikian selepas Majlis Angkat Sumpah Ahli Majlis Bandaraya Ipoh. Pada majlis itu, 25 ahli majlis termasuk 20 lantikan baharu mengangkat sumpah jawatan bagi tempoh 2023-2024. Kerja pembaikan bilik yang menempatkan kabel dan komponen lampu limpah di Stadium Perak kini telah 70% siap. Datuk Bandar Ipoh, Datuk Rumaizi Baharin berkata, proses pembaikan dijangka siap sebelum perlawanan sulung Perak FC dalam Liga Super Sabtu ini. Minggu lalu, bilik High Mast Pole 3 di Stadium Perak dipecah masuk oleh pihak tidak bertanggungjawab menyebabkan Majlis Bandaraya Ipoh terpaksa menanggung kerugian lebih RM135,000. Ketika ditanya sama ada kes kecurian kabel dan komponen lampu limpah di stadium itu berunsur sabotaj, Datuk Rumaizi menyerahkan siasatan mengenainya kepada polis. Sementara itu, Datuk Rumaizi memaklumkan insiden tanah runtuh di Lahad Mines Ipoh adalah tidak benar. Sebaliknya, perkara tersebut masih dalam kawalan pihak pemaju. Bagaimanapun, beliau berkata pihaknya masih menunggu laporan lengkap daripada pihak pemaju berkaitan insiden berkenaan. Insiden itu menjadi tular di laman sosial dipercayai selepas video itu dimuat naik di aplikasi TikTok. Perdana Menteri Britain Rishi Sunak sedang menimbang untuk menaikkan gaji pekerja sektor awam sebanyak 5% bagi menamatkan gelombang mogok. Pertimbangan itu dibuat susulan rangsangan luar jangka yang diterima oleh perbendaharaan negara itu sebanyak £30 bilion. Memo yang dipetik oleh media menyebut kenaikan gaji 5% untuk penjawat awam pada 2023-2024 mempunyai risiko rendah dalam penetapan penanda aras untuk pertumbuhan gaji sektor swasta. Britain menyaksikan beberapa siri mogok oleh penjawat awam sejak beberapa bulan lepas. Ekoran rasa tidak puas hati terhadap situasi ekonomi yang semakin buruk disebabkan kenaikan harga tenaga dan inflasi yang melambung tinggi. Baik, sekian semasa 3. Assalamualaikum dan kita jumpa lagi.